Media memainkan peranan penting dalam usaha membangunkan rakyat dan negeri dengan menerusi laporan tepat sekaligus menjadi sumber maklumat kepada kerajaan untuk mendengar rintihan di akar umbi. Justru itu, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji G. Noor menggesa agar pengemudi media mengamalkan sikap bertanggungjawab dan beretika dalam menyampaikan sebarang laporan. Saya juga meminta media supaya mengamalkan sikap bertanggungjawab, profesional dan beretika dalam menyampaikan laporan agar rakyat tidak keliru hingga menimbulkan rasa bimbang. Saya juga menggesa media harus perdana supaya menyediakan berita yang tepat dan berfakta bagi menangkis pelbagai berita palsu yang dilaporkan di media sosial. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Aidilfitri Ketua Menteri bersama media 2024 di Kota Kinabalu pada Isnin. Dalam pada itu, Haji G berkata bagi menghargai sumbangan media, Kerajaan Negeri memberikan sumbangan RM100,000 bagi tujuan penganjuran anugerah kewartawanan Kinabalu 2024.